kita berada pada soalan 32. Apakah penyelesaian untuk persamaan 1 tambah 1 per x square? Sama dengan 3 per X. Okey, mula-mula persamaan ini mungkin nampak menakutkan. Anda ada X dalam penyebut dan x square dalam penyebut itu. Tetapi saya rasa kita boleh permudahkan ia jika kita buang x square yang berada dalam penyebut itu. Cara yang paling senang adalah darabkan semua dengan x square. Jadi mari darabkan kedua-dua belah persamaan ini dengan x square. Anda akan dapat x square darab 1 ialah x square. x square darab 1 per x square Bersamaan dengan 1 Dan x2 darab 3x sama dengan 3x2 per x x2 darab x x2 per x maafkan saya bersamaan dengan x Jadi akan bersamaan dengan 3x Kita boleh tolakkan 3x jadi kedua-dua belah Dan anda akan dapat x2 Tolak 3x Tambah 1 persamaan dengan kosong. Ini adalah persamaan kuadratik yang mudah. Ia tidak jelas bahawa anda boleh faktorkan ia. Sebenarnya, dua nombor yang apabila anda daratkan mereka akan dapat satu. Dan bila anda tambah mereka akan dapat negatif tiga. Jadi, mari guna persamaan kuadratik Apabila anda berasa ragu-ragu, gunakan persamaan kuadratik. Jadi negatif B. Ini adalah B kan? B adalah nilai 3 di sini. Negatif 3. B adalah negatif 3. Jadi negatif B akan menjadi positif 3. Jadi positif 3 tambah tolak punca kuasa Negatif 3 sukar bersama dengan 9 Negatif 4 darab A iaitu 1 Darab C iaitu 1 Jadi tolak 4 Kesemua ini akan per 2A A. A adalah 1 ia akan jadi per 2 Ia akan bersamaan dengan 3 per 2 Tambah atau tolak Punca kuasa 5 per 2 Saya baru saja memisahkan ini sebab saya lihat pilihan jawapan dan mereka pun berbuat begitu Jadi anda boleh kata yang 3 per 2 tambah punca kuasa 5 per 2 Atau 3 per 2 Tolak punca kuasa 5 per 2 Itu adalah pilihan A Soalan seterusnya. Soalan nombor 33. Saya rasa saya patut copy and paste masalah masalah tersebut. Biar saya lihat jika saya boleh copy and paste masalah tersebut. saya sudah letakkan soalan ini untuk anda. Baiklah. Jadi, ada dua nombor yang mempunyai ciri-ciri berikut. Pertama, nombor kedua adalah lebih tiga daripada nombor yang pertama. Katakan S untuk nombor kedua dan F untuk nombor pertama. Jadi, nombor kedua adalah lebih tiga daripada nombor pertama. Jadi S sama dengan F tambah 3. Itu adalah daripada penyata 1. Hasil darab dua nombor ini adalah lebih 9 daripada hasil tambah dua nombor ini. Jadi hasil darab dua nombor. S darab F sama dengan 9 tambah S tambah F. Jadi, kita ada dua persamaan dan dua huruf. Ini adalah bukan linear kerana saya mendaratkan dua pemulih ubah ini. Tetapi saya rasa soalan ini boleh diselesaikan dalam apa cara sekalipun kita lihat kita sudah tahu S bersamaan dengan apa jadi kita hanya ganti masuk ia ke dalam persamaan ini katakan S bersamaan dengan F tambah 3 kita gantikan S kita akan dapat F tambah 3 darab F sama dengan 9 tambah f tambah 3 dan kemudian tambah f mari kita lihat jika kita, jika kita boleh permudahkan ia f darab f ialah f2 tambah 3f sama dengan 12 tambah 2F. Tolakkan 2F di kedua-dua belah dan anda akan dapat F2 tambah F sama dengan 12. Tolakkan 12, anda akan dapat F2 tambah F tolak 12 sama dengan kosong persamaan ini boleh difaktorkan. Saya tak perlu keluarkan persamaan kuadratik ini. Lihat. Ini adalah F tambah 4 darab F tolak 3 kan? Kerana jika anda darabkan nombor, anda akan dapat negatif 12. Bila anda tambahkan nombor itu, anda akan dapat positif 1. Jadi, ia bersama dengan kosong salah satu atau kedua dua persamaan ini harus bersamaan dengan kosong. Jadi, jika F tambah 4 bersama dengan kosong, bermakna F mungkin bersamaan dengan negatif 4. Jika F tolak 3 bersama dengan kosong, mungkin F bersamaan dengan 3. F mungkin menjadi negatif 4 atau 3. Sekarang, S sama dengan F tambah 3. Jadi, jika F adalah negatif 4, berapakah nilai S? S ialah negatif 4 tambah 3 dan S akan menjadi negatif 1. Jika F bersamaan dengan 3 S akan menjadi 6 negatif 4 negatif 1 itu adalah jawapan pilihan jawapan B bagus ok seterusnya kita akan pergi ke soalan 34 jadi saya akan copy and paste soalan tersebut. Jenny sedang menyelesaikan persamaan x2 tolak 8x sama dengan 9 dengan cara completing the square nombor apakah yang patut ditambah pada kedua-dua belah persamaan untuk melengkapkan punca kuasa 2. Jadi, x2 tolak 8x sama dengan 9. Apabila anda sedang completing the square, anda sedang menukarkan persamaan belah kiri ke dalam bentuk perfect square. Jadi ia adalah perfect square. Saya akan ada dua nombor. Ia adalah nombor yang sama bila kita tambahkan ia. Anda akan dapat negatif lapan dan bila anda punca kuasa duakan ia, anda dapat nilaikan jadi apakah separuh daripada negatif lapan. Separuh daripada negatif lapan ialah negatif empat. negatif 4 square bersamaan dengan 16. Jika saya tambahkan 16 pada kedua-dua belah, saya sudah pun siap. Kenapa? Kerana ia adalah perfect square. Sekarang ini, x tolak 4 square sama dengan 25. Soalan tidak meminta kita untuk selesaikannya. Ia hanya mahu tahu nombor apakah yang perlu ditambah jadi nombornya adalah 16. Saya sudah buat beberapa video tentang completing the square. Nombor apakah yang saya perlu tambah untuk jadikannya perfect square? Okey, saya ada negatif 8. Jadi saya ambil separuh daripada nombor itu. Sebab nombor yang sama yang menambah dirinya dua kali akan menjadi negatif 8 saya ambil separuh daripada nombor itu kemudian saya punca kuasakan dia jadi separuh negatif 8 ialah negatif 4 jika anda punca kuasakan ia anda dapat 16 jadi tambah 16 kepada kedua-dua belah persamaan ini dan anda sudah pun siap dari itulah kita akan dapat persamaan kuadratik soalan seterusnya Saya akan copy and paste soalan itu ke sini. Diminta bersabar. Okey. Yang mana satu menggambarkan terjemahan graf Y bersama dengan X tambah 3 square tolak 2... Pada graf Y sama dengan X tolak 2 square tambah 2. Jadi biasanya terjemahan Y amat senang untuk diselesaikan. Biar saya lukiskan graf sebagai contoh. Jadi, jika saya ada graf x square, graf x square akan jadi seperti ini. Saya akan lukiskan ia. Graf x square akan menjadi seperti ini. Dan dia akan menyilang apabila x bersama dengan kosong, kita berada di titik minimum kita. Dan apa apa nilai akan meningkat dalam kedua-dua arah. Graf x square tambah 2, graf anda akan menaik Ini adalah graf x2 tambah 2. Anda akan naik sebanyak 2. Graf x2 tolak 2. Anda akan turun sebanyak 2. Ini adalah graf x2 tambah 2. Ini pula adalah graf x2 tolak 2. Jadi, pertukaran dalam y amat senang untuk dilihat. Jadi, kita pergi dari negatif 2 ke positif 2 ke positif 2 kita akan naik sebanyak 4 kan jadi kita memang akan menaik dari negatif 2 ke positif 2 jadi tambah 4 jadi jawapannya mungkin A ataupun D Pertukaran ke kiri atau kanan biasanya susah sedikit untuk dibayangkan tetapi kita akan cuba Ini adalah graf x square garisan kuning ini di sini. Itu adalah graf x square. Biasa saya tanya satu soalan. Apakah graf x tolak 3 square? Jadi ia akan turun 3 ke bawah. atau tiga ke atas? Oh, anda mungkin fikir saya akan tolak tiga. Bila saya tolak dua, saya ke bawah. Tapi sebenarnya ia adalah terbalik. Kerana anda perlu berfikir, apakah nilai X yang anda akan dapat untuk dapatkan kosong square di sini? Itu berlaku dengan persamaan X bersamaan dengan tiga. Jadi anda boleh fikirkannya begini. Sekarang, kita berada di titik ini bila x bersamaan dengan 3 ia adalah benda sama bila kita ada x2 bila anda ada 3 di sini seluruh ekspresi akan menjadi kosong jadi graf ini akan ke kanan sebanyak 3 Jadi, x tolak 3 akan ke kanan sebanyak 3 unit. x tambah 3 akan pergi ke arah yang lain kerana apabila x bersamaan dengan negatif 3, ia akan bersamaan dengan kosong. Kita akan pergi dari x tambah 3. Jadi, jika ini adalah x square, x tambah 3 sebenarnya bergerak ke kiri. Ada beberapa cara untuk selesaikannya. Pergerakan Y adalah intuitif dan pergerakan X mungkin tidak jadi. Jika anda ada positif 3 di sini, anda sebenarnya gerak 3 ke bawah. Cara untuk memikirkan intuitif ini adalah adakah keseluruhan ekspresi ini bersamaan dengan kosong? Keseluruhan ekspresi ini bersama dengan kosong bila x sama dengan 3. Itulah titik di mana anda akan dapat kosong square. Apabila saya melukis graf, saya tak perlu melakukan pergerakan y. Jadi ini akan bergerak ke kiri sebanyak 3 unit. Ini akan pergi ke kanan sebanyak 2 unit. Jadi ini akan pergi ke kiri sebanyak 3 unit dan ini akan pergi ke kanan sebanyak 2 unit dan untuk pergi dari sini ke sini anda pergi ke kanan dengan 5 unit. Jadi graf sebenar x tambah 3 square tolak 2 akan berada di sini. Dan untuk pergi ke sana, anda ada positif 2. Jadi, anda gerakkan graf ke atas dengan 4 unit. Dan anda akan pergi ke X tolak 2. Jadi, graf ini akan berada di atas ini. Jadi, apa? Jadi anda pergi ke atas dengan 4 unit dan anda bergerak ke kanan dengan 5 unit. Sebenarnya, walaupun anda terkiru dengan bergerak kiri atau kanan, anda boleh kata perbezaan tambah 3 dengan negatif 2 adalah 5 dan 5 berada di situ. Itu saja masa yang saya ada. Sekian, terima kasih.